Buletin didik 22 Mei bersama saya Tan Rushdi Mohamad Nazri. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pelajar Universiti Utara Malaysia UUM yang berada dalam kawasan yang terlibat dengan perintah kawalan pergerakan diperketatkan PKPD dinasihatkan untuk menangguhkan perjalanan pulang ke kampus sehingga 1 Jun ini. Nasihat itu turut dikeluarkan kepada pelajar yang menjalani kuarantin, memakai gelang merah jambu atau tinggal serumah dengan ahli keluarga yang memakai gelang merah jambu. Naib Chancellor UUM Profesor Dato' Ahmad Bashawir Abdul Ghani berkata, nasihat ini dibuat selaras dengan pelaksanaan PKPD yang melibatkan beberapa negeri. Jelasnya, bagi pelajar yang tidak terlibat dan telah membeli tiket bas sewa khas, menaiki kenderaan sendiri atau dihantar pulang oleh ibu bapa, mereka dibenarkan kembali ke kampus mengikut tarikh yang ditetapkan. Namun mereka perlu terus ke pusat isolasi di Bukit Kaci bagi tujuan kuarantin selama 10 hari sebelum dibenarkan memasuki kampus atau inapan siswa inasis masing-masing. Semua warga kampus diingatkan supaya sentiasa mematuhi prosedur operasi standard SOP yang telah ditetapkan untuk mengurangkan risiko jangkitan. Untuk rekod, Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob telah mengisytiharkan PKPD selama 14 hari di 9 lokaliti di Bandar Darul Aman dan Lubuk Kawah Jitra mulai 18 Mei serta 28 mukim di daerah Kota Star bermula 19 Mei. Terbaru, PKPD turut dilaksanakan di beberapa kawasan yang melibatkan negeri Kelantan, Pahang, Terengganu, Perak, Sarawak dan Sabah bermula 22 Mei 2021. Pusat Kuarantin dan Rawatan COVID-19 berisiko rendah PKRC di Pusat Dagangan Antarabangsa Melaka MITC Air Keroh mula menerima pesakit semalam. Menurut Pengerusi Jawatankuasa Kesihatan dan Anti Dadah Negeri Datuk Rahmat Mariman, antara 40 hingga 80 pesakit bergejala ringan atau kategori 1 dan 2 akan ditempatkan di situ. Kumpulan pertama melibatkan 125 individu yang positif COVID-19 dan sedang dinilai sama ada akan ditempatkan di PKRC MITC atau Hospital Melaka. Menurut Datuk Rahmat, pusat itu kini dilengkapi 1,500 katil. Secara keseluruhan, bangunan MITC mampu menampung hingga 11,800 katil sekiranya terdapat keperluan. Tambah beliau lagi, unit rawatan rapi ICU Hospital Melaka kini masih dalam keadaan terkawal. Unit itu boleh menempatkan 114 pesakit namun penggunaannya belum mencapai tahap kritikal. Setakat ini hanya 10 pesakit masih menggunakan bantuan pernafasan. Sementara itu, ekoran daripada peningkatan mendadak kes positif COVID-19 selain penambahan zon merah di Melaka, inisiatif digerakkan sebuah badan bukan kerajaan melaksanakan sanitasi percuma di kawasan perumahan dan tumpuan awam. NGO Unit Amal Traders UAT melaksanakan program itu selepas bimbang kemungkinan akan wujud kluster selepas sambutan Aidilfitri. Sebanyak 60 tan cecair hidrogen peroxide sebagai bahan semburan sanitasi digunakan. Kami buat di kawasan Melaka, Teluk Mas, di area Bacang, lepas tu dekat Ipoh Perak kita ada buat, Teluk Intan and then di Gombak. So itu di awal tahun lah. And then itu hari pun kita ada buat sanitasi di seluruh masjid negeri Melaka. Lebih kurang hampir dekat 200 masjid juga kita buat dan berkolaborasi juga dengan skuad sabil negeri Melaka. Okay. Di kampung pulau Masjid Tanah ini, lebih 12,000 rumah yang melibatkan 11 taman perumahan disanitasi secara percuma. Kerja sanitasi akan bermula jam 9 pagi hingga lewat malam.
Simpati dengan nasib kanak-kanak sebaya di Gaza, Palestin, dua beradik ini, Muhammad Hakim dan adiknya Muhammad Haris, mengambil inisiatif menyumbang wang tabungan mereka kepada tabung kemanusiaan Palestin. Kesemua wang syiling berjumlah RM160 yang dikumpul mereka sejak awal tahun lalu diserah kepada Muslim Care Malaysia. Muhammad Hakim Muhammad Hafizan, 9 tahun, berkata wang syiling berkenaan merupakan simpanan lebihan belanja sekolah dia dan adiknya Muhammad Harif Muhammad Hafizan, 7 tahun. Asalnya wang itu dikumpul untuk membeli telefon pintar. Sebab kesian tengok. Kesian lah, kita tengok pun dekat sini Palestin. Sebab bangunan semua runtuh dengan orang dah banyak mati. Dia dan adiknya juga tidak berasa sedih kerana hasrat membeli telefon bimbit tidak kesampaian. Sebaliknya, seronok dapat menyumbang kepada kanak-kanak Palestin yang lain. Sumbangan itu diserahkan sendiri kepada Timbalan Presiden Muslim Care Malaysia, Muhammad Johari Ismail, di pekarangan Surau Al-Munawarah, Puncak Iskandar, Perak. Dan insyaAllah Muslim Care Malaysia akan menyampaikan sumbangan ini secara terus kepada umat Islam di Gaza untuk manfaat pembangunan mereka kembalilah. Difahamkan oleh wakil Muslim Care Malaysia di Palestin, kerosakan yang telah dialami oleh Gaza sendiri mencecah lebih $10 bilion. Program pendidikan khas oleh Kementerian Pendidikan KPM bermula pada tahun 1926 dengan penubuhan sekolah khas untuk murid OKU Penglihatan di Melaka. Ia mula diperluaskan pada tahun 60-an di Sekolah Arus Perdana sebelum terus berkembang pada tahun 1988 apabila KPM mewujudkan kelas untuk murid yang mempunyai masalah pembelajaran. Antara objektif utamanya mahu memastikan murid-murid berkeperluan khas ini mampu menguasai potensi diri yang maksimum. Menurut pengarah bahagian pendidikan khas KPM, Salmah Jopri, dalam temu ramah khas program trio On Point Didik TV semalam, masyarakat hari ini lebih peka dengan perkembangan kanak-kanak. Tidak seperti awal tahun 2000, beberapa masih enggan memeriksa perkembangan anak-anak. Kalau kita lihat pada 2005, sewaktu awal dulu, waktu kita buat outreach dan sebagainya, memang mereka tak nak diagnose anak mereka, tak nak buat screening untuk anak-anak mereka. Dan pada masa 2005 itu, kita cuma boleh capture di bawah Kementerian Pendidikan 15,000 saja murid berkeperluan khas. Whereby sekarang ni kita ada 92,372 murid berkeperluan khas di bawah payung Kementerian Pendidikan. Menurut Salmah, di bawah KPM, murid pendidikan khas ini dibahagikan kepada 6 kategori. Sebagai contoh, murid dengan masalah pembelajaran turut dipecahkan kepada beberapa bahagian. KPM juga sentiasa memastikan anak-anak kurang upaya mendapat hak dari segi pendidikan. Malah, usaha pengesannya juga giat dijalankan. Tambah Salmah lagi, menjadi tanggungjawab KPM memberi kesedaran kepada masyarakat kepentingan memberi pendidikan kepada murid berkeperluan khas. Di bawah kepayung Kementerian Pendidikan, kita ada murid-murid ini dia ada 3 option persekolahan dia. Okay. Dia boleh ada di sekolah pendidikan khas sendiri, okay, atau di program pendidikan khas integrasi, mm-hmm, ataupun di program pendidikan inklusif, di mana kalau di bawah sekolah pendidikan khas kita ada 28 sekolah kebangsaan, maksud sekolah rendah, 6 buah sekolah menengah, di mana 4 daripada 6 buah sekolah ini adalah sekolah menengah pendidikan khas vokasional. Kita ada 4 dan kita ada 2 sekolah menengah kebangsaan pendidikan khas yang menjurus kepada akademik. Dan ada satu lagi sedang dibina dalam pembinaan yang menjurus kepada akademik dan juga kemahiran, iaitu di Bumbung 5 Pulau Pinang. Menurut Salmah, KPM juga prihatin menyediakan 25 sekolah yang mempunyai kemudahan asrama. Ibu bapa yang mahu menempatkan anak mereka dalam program pendidikan khas hanya perlu memberi surat pengesahan doktor selain melakukan pendaftaran sekolah seperti biasa. Selain itu, setiap guru di bawah KPM juga mempunyai kepakaran mengenal pasti ciri-ciri murid yang berkeperluan khas. Bagaimanapun, Salmah menekankan penerimaan ibu bapa amat penting untuk memastikan anak-anak kurang upaya mendapat pendidikan dengan fasa yang bersesuaian. Kami mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru-guru yang berada di sekolah SDN Merah Universiti. Kami mengucapkan selamat hari guru kepada semua guru.
Bertemu kembali. Pengendali kereta api kerajaan Perancis SNCF kini sedang dalam tempoh percubaan operasi kereta api tanpa pemandu. Percubaan itu melibatkan beberapa laluan termasuk Alnoy dan Buxini serta Buxini dan Calais. Uniknya, pergerakan kereta api hanya dipantau oleh seorang inspektor tanpa perlu melakukan apa pun. Kereta api moden ini dilengkapkan dengan pelbagai sensor, kamera, radar dan sistem yang berfungsi mengumpul semua data berkaitan. Ia merupakan usaha sama beberapa syarikat gergasi termasuk Alstom, Bosch dan Thales. Kereta api ini dijangka beroperasi sepenuhnya 2 tahun lagi. Juga di Perancis, syarikat gergasi pengangkutan udara negara itu melakukan penerbangan sulung dengan menggunakan bahan api Sustainable Aviation Fuel SAF keluaran syarikat Total. Ia merupakan bahan api bio yang dibuat daripada sisa terpakai serta bahan lain termasuklah minyak masak. Campuran 16% bahan api itu sekaligus mengelakkan pelepasan 20 tan karbon dioksida. Ekoran kejayaan ini, SAF turut menerima pengiktirafan daripada Sistem Sijil Karbon dan Kelestarian Antarabangsa. Sebelum ini, syarikat penerbangan Air France dilaporkan mencatatkan sejarah selepas pertama kali membuat penerbangan jarak jauh dengan menggunakan biofuel ataupun bahan api bio. Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi kita dalam tips memperkasa bahasa ketika PDPR. Ha, Cikgu Arif Heji nak kongsikan kepada ibu bapa yang berada di rumah, bolehlah bertutur dengan anak-anak dengan sebutan yang baku serta ejaan yang tepat. Hal ini dikatakan sedemikian kerana ejaan dan sebutan yang baku akan memastikan anak-anak kaya kosakata dan bahasanya akan semakin baik. Cik Ngah sedang membaca surat khabar. Nak baca juga? Mari baca sama-sama. Sukan, jago powerlifting negara Bonnie Bunya Agustin terus mendapat motivasi tambahan selepas memenangi emas Piala Dunia Para di Bangkok awal bulan ini. Atlet berusia 21 tahun itu diberikan ganjaran RM10,000 sekaligus menyemarakkan semangatnya yang akan menyertai satu lagi aksi Piala Dunia di Emirat Arab Satu UAE bulan depan selain termasya Paralimpik Ogos nanti. Pemenang pingat emas Piala Dunia Powerlifting Para Dunia di Bangkok 2 minggu lalu, Bonnie Bunya Agustin, diraih Pengerusi Persatuan Sukan dan Rekreasi Tanjung Manis Muka Sarawak, Datuk Seri Abang Adita Jaya, Abang Alwi pada satu majlis ringkas di Ibu Negara. Di majlis ini, Bonnie turut menerima insentif sumbangan berjumlah RM10,000, manakala jurulatihnya Jamil Adam menerima RM2,000. Ia sebagai penghargaan atas usaha gigih atlet para kelahiran Serian itu mengharumkan nama Sarawak di Pesada Sukan Antarabangsa. Sedikit sebanyak boleh menaikkan motivasi saya untuk ke game Paralimpik Tokyo nanti. Kejohanan World Cup di Dubai kan. Bila? Bulan 6. Tambah Bonnie selepas digelar juara kategori 72 kg, keyakinannya semakin tinggi, apatah lagi berjaya memperbaharui rekod peribadi dengan angkatan 226 kg di Bangkok. Sekaligus membuatnya bersemangat menghadapi dua lagi tugasan penting berikutnya. Kita tengok peluang Bonnie berdasarkan kejohanan yang lalu di World Cup di Thailand yang lalu, dan kita telah mengenal pasti pencabar-pencabar utama kita di sana nanti, khususnya di Paralimpik nanti, dan insyaAllah Bonnie mampu. Dan yang paling penting adalah sukan Paralimpik pada Ogos nanti di Japan untuk beliau memenangi pingat emas untuk Malaysia dan Sarawak. Ketika dunia terus mengecam tindakan ganas rejim Zionis, kesan yang dialami rakyat Palestin pastinya lebih mendalam. Sudah tentu bantuan seluruh dunia ditagih untuk meringankan beban kemusnahan yang telah berlaku. Dan sebagai tanda prihatin, Majlis Sukan Negara MSN tidak ketinggalan untuk menghulurkan bantuan menerusi pelancaran tabung kemanusiaan Palestin warga sukan. Lebih 300 atlet dan jurulatih negara melahirkan keprihatinan mereka terhadap isu semasa yang sedang berlaku di Palestin. Dan pastinya, bantuan yang diberikan sedikit sebanyak dapat meringankan beban yang ditanggung rakyat Palestin yang sedang berdepan detik sukar. Antara yang menyuarakan sokongan adalah atlet gimnastik Nukman Al-Hafiz Zulfa,
Farah N. Abdul Hadi, Azizul Hasni Awang, Fadi Zonis, atlet para Ziyad Zulkifli dan bekas atlet squash kebangsaan Datuk Nicole David. Kita sedia maklum dengan apa yang sedang berlaku di Palestin. Prihatin dengan isu semasa di Palestin ini, kami atlet negara ingin melancarkan tabung kemanusiaan Palestin warga sukan. Tabung kemanusiaan ini diilhamkan oleh kami atlet negara sebagai salah satu sumbangan kami kepada mereka di Palestin. As we all know that at the moment that Palestine is really going through some very tough times during the war, and we hope that we want to reach out to all of you to help donate. And Sports Malaysia has put a donation box together in hopes of having all of you to come and chip in and do your part to support them and give them something that they can hold on to. Menteri Belia dan Sukan Datuk Seri Riza Amerikan Naina Amerikan turut menzahirkan penghargaan terhadap keprihatinan barisan atlet dan jurulatih negara yang mencetuskan ilham penubuhan tabung ini. Tabung kemanusiaan Palestin warga sukan ini dibuka kepada seluruh rakyat Malaysia menerima sumbangan sama ada daripada individu mahupun organisasi. Gelagat ibu dan anak panda yang sedang bermain di Zoo Washington Amerika Syarikat kami kongsikan bagi mengakhiri buletin didik malam ini. Saya Tarik Sudi Muhammad Nazri, salam hormat dan assalamualaikum.